Yang kedua, kita lihat dari segi pergunaan wang yang disimpan dalam bank konvensional. Wang itu akan digunakan untuk all types of lending. Casino, they do support, they do provide lending to casino, they do provide lending to business yang tidak berasaskan syariah. So all these things at the end of the day, saya tak tahu sama ada ini ada unsur-unsur subahah ke tidak. Saya terpulanglah pada ustaz-ustaz untuk debate inilah. So this is just satu renungan untuk semua. Yang ketiga, harta, H. Ada 4 kunci di sini. Kita lihat dari segi pengumpulan harta, pengurusan harta, perlindungan harta dan pengagihan harta. Dari segi hukum Islam, 4 ni boleh dijalankan secara Islam. Okay, and pengagihan harta kita lihat dari segi faraid, pengurusan harta dari segi zakat harta yang kita beri, perlindungan dari segi insurance, takaful, pengumpulan harta dari segi apa yang kita kerja. Okey. Dan akhir sekali, D, disiplin. Disiplin adalah amat penting dalam membuat pilihan-pilihan atau keputusan dalam menabung, perbelanjaan, pelaburan. Okey. Kita harus tetapkan tiap-tiap bulan kita harus set aside berapa yang kita harus menabung. Kenapa yang selalu berlaku kita mendapatkan pendapatan sebanyak X amount, tapi lepas itu kita lihat kita pakai expenses, all the expenses, dan akhir sekali apa yang kita ada balance adalah savings. Okay. Tapi kita lihat, jikalau kita operate differently, first we have pendapatan, second kita minus savings. We must set aside a certain sum every month, savings, in terms of investment ke, in terms of pure savings. Apa yang balance is expenses. That is how much, berapa yang kita boleh belanja. So this kind of thinking kita harus tukar daripada pendapatan minus expenses equal savings, daripada pendapatan minus savings equal expenses. Itu jikalau kita boleh amalkan, dan insya-Allah harta kita akan ganda. Okey. Dari segi pelaburan, kita juga harus tahu bila kita harus masuk dan bila harus kita keluar daripada pelaburan. Jikalau kita lihat saham turun naik, kita tak tahu mana yang the top side, mana bottom, kita tak tahu. Okey. Tapi jikalau kita lihat dari segi profit, jikalau kita ingin, kita tahu oh ini profit kita dah cukup, kita dah dapat achieve our objective, matlamat, then kita exit. Okay, so that one we have to be very disciplined. Jikalau kita rugi, macam unit trust, ada ramai umat kita, masyarakat kita di mana mereka rugi unit trust. Kenapa mereka kata selepas 10 tahun pun tak naik-naik. So we have to make a decision, sama ada untuk continue atau untuk keluar. Okay. Agama Islam kita tidak melarang menjadi kaya atau menggandakan harta, tetapi bagaimana kita approach untuk menggandakan, mengumpulkan, ini ianya haruslah secara yang berprinsip syariah. Okay. So at the end of the day, 2 PhD itu kita harus amalkan lah, jika boleh lah. Okay. Dan dengan itu insya-Allah harta kita dapat digandakan. Terima kasih.